Assalamualaikum. Hari kita berjumpa lagi dalam channel YouTube ni. So plan aku hari ni aku nak cat kulit enjin ni sebab dah kusam kan. Kita dah buka, minyak hitam pun dah buka, footrest kita buka lagi. Okay, ni belah clutch. So cala bala, color pun color asal daripada kilang. Okay. Tu je lah plan hari ni. So tengok, cari. Okay, dah buka dah belah clutch. Okay, ini dia kulit enjin belah clutch. Kena basuh dulu. Okay, dah basuh. So barulah kita nampak cala-cala dia kat sini. Buang minyak semua. Okay, dan dah boleh start menggosok dengan kertas pasir. Saiznya aku lupa, mungkin 200 atau 300 lah. Gosok. Ya, basuh. Dan kita dah boleh start spray. Aku guna Y137 Samurai. Yang color ni agak dekat lah dengan color ori. So aku plan nak cat dalam 3 layer. Okay, mula menyembuk slow-slow ya. Okey, dah siap sambung. Tengok detail dia. Dah hilang dah cala-cala tu. Cuma ada cala-cala kasar je lah. Okey, mari memasang. Lepas dah kering tu kita pasang. Aku tukar balik gasket belah flywheel ni dan juga oil seal dekat belah gear.
dah siap pasang. Jangan lupa like dan subscribe kalau tak kisah. Bye.